apa yang nak disebutkan di sini ialah keistimewaan kitab Bukhari itu banyak sangat keistimewaan sebelum kita masuk ke dalam kitab Bukhari itu sendiri bincang tentang Bukhari itu sendiri eloklah kita tahu apa ni kelebihan ataupun keistimewaan kitab Bukhari itu dan sebelum itu kita kena tahu juga kena ingat daripada awal-awal lagi bahawa Imam Bukhari ni seorang mujtahid seorang alim besar mujtahid dan dia ada pendapat dia sendiri fekah dia sendiri yang berbeza daripada imam-imam yang lain mungkin kita akan dapati pelik tapi jangan terkejut lah orang nak belajar hadis ni dia tak, tak mudah terkejut sebab dia pergi kepada rojokkan asal rojokkan hak asal Hmm. jadi dengan sebab itu kita akan jumpa nanti apabila ya, kita baca Bukhari ni terutamanya hmm, berkait dengan orang-orang perempuan kan banyak sangat yang kita akan nampak berbeza lah Bukhari dan ada kelebihan dia dia ada hujah dia dalil dia yang tersendiri misalnya jadi ada rasa kita perlu sebut tu sekarang ni supaya akan datang bila jumpa tak terkejut hmm walaupun di sana kita akan bincang apabila sampai di tempat dia tu misalnya Imam Bukhari mengatakan masuk dalam masjid ni orang perempuan ah, itu pelik tu kita rasa kalau dalam keadaan kotor pun eh, dalam keadaan berhaid boleh masuk dalam masjid sembahyangnya tak boleh sembahyang tak boleh boleh masuk dalam masjid nak baca Quran ah, ini pendapat Bukhari nak baca Quran bagi perempuan dia mari kotor tak ada masalah. Bahkan bagi dia yang lebih kuatnya itu. Perempuan boleh baca Quran. Tak ada air semayam pun boleh baca Quran. Tetapi kalau ada air semayam tu lebih baik. Tapi bagi perempuan yang dalam keadaan kotor dia boleh baca Quran, boleh pegang Quran. Tak jadi masalah. Ah itu beza tu. Beza daripada pendapat biasa. Pendapat Imam Syafi'i. Walau bagaimanapun Imam Bukhari ni tidak kurang daripada Imam Syafi'i. Kalau Imam Syafi'i seorang yang hebat, seorang yang dihormati di kalangan ahli ilmu, maka Bukhari juga tidak kurang. Bahkan kedudukan dari segi taraf dia tu sama tu, sama-sama mujtahid mutlak. Sama-sama mujtahid mutlak. Jadi kita banyak perkara kena hormat. Kena hormat Ha, kepada Bukhari Jangan kita bila tengok eh, Ini bercanggah dengan mazhab syafi'i Macam mana ni mengajar ha, Kalau macam tu duduk situ tak boleh belajar hadis Dulu-dulu lagi kita nak cerita ni Kalau duduk situ Tak boleh belajar hadis Orang yang nak belajar hadis ni mesti kena terbuka fikiran dia hmm, Mesti kena terbuka Dulu-dulu lagi awal-awal lagi Dan kita kena ingat Khilaf di antara ulama ni Perbezaan pendapat di antara ulama ni bukan untuk menyusahkan kita kadang-kadang kita sebab biasa dengan satu cara apabila orang bawa satu cara yang berbeza daripada cara yang biasa kita pakai tu kita jadi melenting kita jadi nak marah ataupun kita jadi macam dulu baik jadi tak baik dengan orang tu dengan sangkaan macam dia dipegang satu ajaran ataupun pahaman salah padahal tidak tidak salah kita saja yang sempit fikiran kita saja yang tak tahunya dan banyak perkara yang merugikan sebenarnya umat Islam kalau kita hanya itu mengikut satu pendapat kalau kita hanya terikat dengan empat mazhab saja apalagi kalau kita terikat dengan satu mazhab saja oh banyak perkara rugi sia-sialah sesoalnya ulama-ulama dulu yang uh, dengan habis-habis tenaga habis hayatnya mengkaji Quran dan Sunnah dia buat keluar apa kesimpulan yang dia dapat daripada Quran dan Sunnah tiba-tiba kita abaikan begitu saja kita tak mau pakai langsung tak ada satu pun tempat yang kita rasa bagus juga kita guna ni padahal supaya kita pakai syafi'i pun macam tu juga tapi kita berasa bersalah ha, ini satu uh, sikap satu fahaman dalam masyarakat kita sekian lama eh ha? mencengkan fikiran orang kita dan ini merugikan kadang-kadang kita tidak tahu pun hujah tu misalnya kita kata syafi'i kata tak boleh pegang Quran uh, orang perempuan yang dalam keadaan ha, uh, berhaid tak boleh pegang Quran tak boleh baca Quran kita tak tahu pun apa hujahnya kemudian kalau hujah dia ada memanglah ada hujah setiap imam mujtahid dia ada hujah dia kita tak boleh nak tahu pun kuat mana hujah dia tu mana kuat dengan hujah orang lain kita tak boleh nilai bagi kita orang biasa dengan sebab itu alangkah bergunanya kalau kita daripada awal lagi bersikap terbuka kita tengok yang ini tentu dah dia ber berpendapat begitu pendapat dia ni ada dalam kitab dia kita, yang ada dalam kitab dia tu ulama-ulama pula syarah dia kata ini bukan pendapat dia seorang ramai lagi pendapat yang lain hujah dia begini-begini banyak hujahnya dan orang yang berpendapat seperti dia tu dalam masalah ni ramai dikemukakan tapi oleh kerana kita menyempitkan pikiran kita kita tak bangun terima juga kita rasa bersalah eh, kalau orang perempuan rasa bersalah eh, pegang Quran baca Quran tak boleh hmm, tak boleh sedangkan kalau kita baca Quran pun katakanlah Orang bagi kota lah kita kata Kalau dirasuk syaitan Dirasuk hantu Ada kesan kalau kita baca Quran Kalau perempuan tu sendiri baca Tapi kerana tak boleh baca Kalau nak baca pun sebagai doa sahaja Macam-macam lah itu Yang di Ijtihad oleh ulama-ulama Adapun Imam-imam dulu Dia masing-masing ijtihad Kalau kita nak pakai Bukhari Untung banyak Untung banyak Menyenangkan kepada orang, -orang perempuan dan kalau kita perhati nanti akan datang kita akan jumpa dalam Bukhari nampak beza dia. Bukhari meletakkan terutamanya bagi orang perempuan ni kita nampak setara dengan orang lelaki. Tak timbul dah masalah sekarang ni orang kata orang perempuan ni dia agak kurang ke apa ke. Memang semayan tu tak boleh lah semua sepakat dah ada perkara yang disepakati. Ada perkara yang tidak disepakati. Semayan tu tak ada ulama. Kata orang mari kota kena semayan. Tak ada macam kalau ada tu hak sesat lah tu hmm. tak ada semua tak ada tapi kalau pegang Quran baca Quran masih ada dan alasan masing-masing pun ada hmm. sekarang ni terutama di zaman sekarang ni orang duduk kata oh, Islam ni eh, cara faham Islam ni membezakan lelaki dengan orang perempuan merendahkan kedudukan perempuan kalau kita belajar dengan cara terbuka kita akan nampak tidak Sebenarnya orang, orang kata Islam tu kadang-kadang orang kaitkan dengan Islam itu hanya satu pendapat dalam Islam. Bukan keseluruhan Islam. Satu pendapat dalam Islam, bukan keseluruhan Islam. Itu. Satu pendapat, satu ijtihad, kita tak boleh kata itulah segala-galanya Islam. Tak boleh. Ha, dengan sebab itu kita tengok kalau kita belajar Bukhari nanti dia banyak berbeza. Ha, iaitu dalam perkara muamalat kadang-kadang kita kata ah, inilah sikap masyarakat kita ni kita kena bersedia daripada awal lagi apabila kita nak belajar Bukhari ni daripada awal lagi kita kena bersedia kita nak terbuka jangan tutup fikiran kalau tutup tak jadi hmm. Bukhari ni orang yang ikhtiraf dah seluruh dunia yang ikhtiraf kalau pun nampak kita rasa tak sedap pun dengan pendapat dia itu perasaan kita sebab kita sudah lama biasa dengan satu cara tetapi dia sudah diiktiraf pengiktirafan yang diberikan begitu tinggi oleh seluruh dunia bahkan banyak perkara yang kita amalkan kadang-kadang kita ni mendakwa kita ikut mazhab syafi'i kadang-kadang tak tepat pun tak ada kena mengena pun dan salah pun mengikut mazhab syafi'i kita tak hirau pun tak kisah tak ambil tahu pun Tak ada siapa pun tegur kita eh? Tanya kita tak ada Tetapi tahukah kita Kalau kita Dengan uh, Anggapan kita mengikut mazhab syafi'i Berarti kita telah buat sesuatu yang salah tu sebenarnya <tuh> Tak tahu Bila kita belajar hadis Kita boleh tahu semua Ini syafi'i Ini Hanafi Ini Malik Ini bukan setakat empat mazhab tu Lain-lain lagi Kita boleh tahu